Okay, let us go to part seven. This is more on energy efficiency or EE. So, energy drives the nation in progress or aspiration. Industrial sector not only contributes in economic growth but fuel increase in energy demand ne? because of industry, the economic growth. Dalam masa yang sama dia juga penyebab kepada fuel increase in and fuel increase in energy demand. Dia menyebabkan penggunaan bahan api yang banyak untuk memenuhi demand tenaga. So industri lah the second largest consumer selain daripada transportation. Jadi kena hati, kena fokus juga Selain daripada transportation, industri pun perlu difokus uh, kerana dia banyak buat environmental problem because of the use of fossil fuel. Uh, and this rising market price of energy. Okay, so to encounter to counter the negative effect The of excesses and non-productive use of energy all energy users are urged to maximize every unit of energy. This is to, the key to achieve this goal is through successful execution of energy efficiency. Okay, ini bermakna perlu menggunakan tenaga yang cekap kerana kalau kita tak menggunakan tenaga yang cekap kita akan banyak ada waste. Bila banyak waste kita menggunakan lebih banyak bahan api banyak fuel ha, menyebabkan harga pun naik. Ha. Ha. Dan tapi yang paling penting apa yang saya kata, bila kita gunakan bahan api yang banyak macam fossil fuel yang banyak, kita juga akan memberi impak yang negatif kepada environment. Ha, uh, jadi inilah kepentingan energy efficiency, menggunakan yang cekap supaya kita tidak gunakan banyak. Okey, dia ada success stories, contoh-contoh eh, kejayaan. Contoh Kargil Car Pump Products ni um buat apa kelapa sawit eh dia diinvest dilabuhkan 1.3 juta ringgit eh, on energy saving project dan dia berjaya untuk menjimatkan 2 million setiap tahun dalam energy cost ah okey steel berhad ni steel company dia juga invest melaburkan RM400,000 untuk cost effective energy measures selepas dia buat energy audit and he save about 6,581 gigajoule of energy yang bersamaan dengan cost 322 and dalam masa yang sama dia juga mengurangkan uh, pelepasan CO2 Tahunan eh, Sebanyak 1256 ton CO2 Ini macam mana buat calculation ni Sebenarnya lah kita tahu uh, Untuk menghasilkan 1 kilowatt hour tenaga Atau elektrik Kita akan membebaskan 0.649 0.649 kilogram of CO2 Ini dah dibuat kiraan lah Ha, dekat Malaysia, sebab kita gunakan fosil fuel, ini kiraan kita tapi kalau dekat Europe, mungkin kurang sebab dia menggunakan renewable energy kurang, dia akan kurang lagi penghasilan CO2 per kilowatt hour Okey. sementara air di Malaysia, untuk membuat menghasilkan 1 meter padu air kita, kita menggunakan 0.47 kilowatt hour of electricity sebab buat pump eh, electricity yang digunakan untuk filter air untuk bersihkan air itu menggunakan electricity so dari situ kita boleh kira kalau satu meter cube air yang dihasilkan menggunakan 0.47 jadi bila berapa banyak carbon CO2 yang dikeluarkan kilogram CO2 yang dikeluarkan kita kali dengan 0.469 okay. Nah, jadi ini cara pengiraan untuk menghasilkan tenaga dan menghasilkan air atau menghasilkan tenaga elektrik. In line with Malaysia's strategy to moderate trends, to increase energy intensity, avoid wasteful energy usage, Malaysia telah buat MIEIP, Malaysia Industry Energy Efficient Improvement Project. Ini Berjaya melaksanakan EE e Improvement Energy Efficiency Improvement Initiative kepada beberapa sektor, sektor wood, pulp kertas, eh, iron steel, sektor semen, rubber, glass, ceramic dan food. Jadi mereka telah dalam industri-industri ini mereka telah memulakan energy efficiency improvement lah. Jadi mereka telah banyak mencimatkan tenaga yang digunakan. Nearly 60 companies dalam various manufacturing and building sectors completed an energy audit. Dia buat energy audit. Tengok di mana di mana penggunaan tenaga banyak. Jadi bila masa mereka buat energy audit, dia akan nampak where is the waste come from dekat mana dia membazirkan tenaga. So, mereka identify energy saving measures. Apa yang dia perlu buat? Okay, saya beri contoh. Contohnya lah di UTEM dulu. Kita, bila kita buat energy audit, kita tahu kita punya air condition mula pukul 7.30 pagi, kadang-kadang pukul 7 pagi dah mula, sehingga pukul 6 petang. Kadang-kadang ada habis pukul 7 petang. Tapi bila kita lihat balik, Uh, penggunaan aircon ni pada waktu pejabat saja dari pukul 8 sampai 5 petang. Jadi mula cepat pukul 7 dah mula. Lepas tu aircon tu tutup lambat. Pukul uh, pukul 6 petang baru tutup. 7 pagi sehingga 6 petang. Tetapi sebenarnya kita cuma menggunakannya pada pukul 8 pagi hingga 5 petang. Jadi dekat situ nampak ada pembaziran mana aircon kita mula cepat habis lambat, tertutup lambat. Jadi kat situ bila kita buat energy audit, kita dah identify, oh ini energy saving measure yang kita perlu buat ialah kita perlu setkan and uh, permulaan aircon tu lambatkan, maknanya sebelum pukul 8, lebih kurang 10 minit sebelum pukul 8 lah And then dia tutup dalam pukul 5 ataupun sebelum pukul 5 dah tunggu tutupkan aircon ni bila itu tutup awal dia masih lagi ada udara sejuk uh, jadi kita dapat mengurangkan banyak tenaga elektrik kerana kita uh, buat energy saving measures ok uh, ada juga 54 industrial company yang buat audit dan save menjimatkan 22 million 22 juta ringgit annually eh, pas tahun dengan hanya menggunakan mem, melaksanakan MIEP tadi apa yang disarankan oleh MIEP IAP tadi ya. Eh. So apa yang berlaku pada energi, bila kita buat energy efficiency benefit dia lah monetary benefits because you save a lot of money and then Uh, kita perlu juga perlu ada investment in utility infrastructure ada pelaburan pada infrastructure uh, mana contohnya kita uh, baiki ekon-ekon yang tak, tak, efisien kita tukar pada ekon yang baru yang lebih efisien yang lebih jimat tenaga uh, Ataupun contohnya macam sekarang yang paling banyak sekali dibuat di bangunan-bangunan kerajaan ialah menukar lampu daripada LED ke daripada lampu Kalimantan lama yang bersamaan dengan 36 watt ditukar kepada lampu LED yang menggunakan kurang daripada 18 watt setengah penggunaan tenaga itu dah dikurangkan so after the monetary benefits what we receive is save fossil fuel so by using less energy you use less fossil fuels maknanya bahan api yang digunakan lebih sikit So, you akan dapat reserve, extend the lifetime of uh, bahan api punya reserve, and then add to energy cost saving. Huh? Energy cost saving. And the most important thing, as I always said, preserving. What after you done the energy efficiency, you preserve the environment. Huh? Burning fossil fuel less, burning of fossil fuel. Fossil fuel. meaning that you emit less noxious chemical and you will reduce the amount of carbon dioxide or greenhouse gases. So adopting this EE energy strategy EE energy efficiency strategies reduce ton of emission or greenhouse gases emission to protect the environment.